Halo? Ya, Cik Mam cakap. Apa? Nak tahu kos pasal Vespa? Saya nak cerita no. Nak start je dah. Okay, dulu relax. Ada orang tanya Cik Man, kos nak bela Vespa ni mahal ke? Nak restore Vespa mahal ke? Subjektif Cik. Mahal tu subjektif. Mungkin kebanyakan orang dengar kalau benda klasik ni kos dia tinggi. Kadang-kadang kita dengar orang cerita Vespa ni aku habis dekat 30,000. Jadi kemungkinan orang yang baru nak main ni dia jadi takut sebab dengar kos dia terlampau tinggi. Sebenarnya kos tu bergantung pada bagi Cik Man kalau hang nak upgrade motor selera kita ataupun nafsu kita lah. Kos minyak dan tuti lah, tu stroke dia kena pakai tuti lah. Itu bergantung pada spek enjin hampa. Cik Man tak boleh nak cakap benda tu secara detail sebab dia setiap enjin dia lain. Setting dia, spek dia berbeza lah. Pada enjin yang spek lebih besar tu kena faham lah minyak dia lebih kuat lah. Kalau enjin standard ni don't worry, minyak memang tak kuat. Sedap pakai dan sedap di poket hamba. Okay? Alat ganti pun kita banyak pilihan. Dan kadang-kadang spare part yang harga biasa-biasa ni tahan lama juga. Bergantung kepada luck jugalah Cik Man rasa. Kadang-kadang ada juga yang mahal pakai sat tapi rosak. Kalau untuk spare part ganti luaran lah, lever brake ke, lampu ke, so Cik Man rasa tak ada masalah untuk pakai yang harga yang murah lah. Untuk seat tempat hampa duduk tu ke. Dari segi rim ni Vespa ada main standard dengan rim yang pakai tube dalam lah. Rim kapit lah orang panggil. Jadi zaman sekarang ni, zaman law ni, so kita pentingkan keselamatan. Ya, kalau dulu Vespa ada rim kapit dia akan bagi spare tayar sebiji. So Vespa motor yang unik ada 3 biji tayar lah pada motor tu. 1 spare, 2 biji tu yang memang yang kita guna. Jadi untuk zaman sekarang ni dah ada banyak rim tubeless dekat pasaran. Harga mengikut pilihan kemampuan hampa. Bermula daripada harga 200 sampai ke 5,000. Itu bergantung pada kemampuan hampa lah. Cuma suka Cik Man cadangkan untuk enjin pakai spare part yang memang berkualiti. Tak nak pakai benda tu lama. Untuk enjin kos dia taklah sampai berbelas ribu, berpuluh ribu untuk kalau nak main yang standard lah. Cik Man rasa untuk restore enjin kalau spek standard 1,000 pun dah cukup rasanya. Kalau upah tu bergantung pada pomen lah. Dan untuk ketahanan enjin, hampa jangan risau sebab pomen ceritakan pada Cik Man dan pengalaman Cik Man sendiri. Enjin tu janji dia dipasang dengan betul, setting dia cantik, hampa jalanlah jauh mana, InsyaAllah tak ada apa. Untuk pengalaman Cik Man sendirilah, Cik Man pakai barang yang untuk enjin lah, dia taklah yang terlalu mahal. Maksud dia Cik Man pakai yang harga yang pertengahan. Ya, masih tahan. Cik Man ride pi jauh pun okey, tak ada masalah sebab dia bergantung kepada setting enjin hang juga. Biasanya tu stroke ni masalah yang paling biasa dah jam lah, jam panas tu kalau hang setting tak cun lah. Bab setting tu itu kita kena rujuk kepada pomen lah sebab Cik Man bukan pomen. Cik Man pomen nombor 6, tak okey dia jahanam. So hang kena faham keperluan hang dan kehendak hang dan apa yang Vespa itu perlu. Ya, alat ganti dia apa semua itu yang dia perlu. Kehendak kita apa? Yang berjenama lah, yang branded. Ada setengah orang dia minat nak solek dia all out lah orang kata, pakai barang mahal, SIP ke, Malosi ke, BGM, Polini ke, Pinasco ke. Itu bagi zaman itu pilihan masing-masing lah. Okey, kalau hampa ride jauh, motor hampa jam panas, bila hampa start pressure tak ada, jadi apa perlu hampa buat? Ini pengalaman Cik Man sendirilah. Lain orang mungkin lain pengalaman dia. Cik Man bercerita berdasarkan pengalaman. Bila pressure tak ada, hampa jam panas, apa yang kita boleh cuba adalah so member hampa towing, tolak hampa masuk gear, biar dia hidup dan hampa ride saja. Berkemungkinan bila jam panas tu ring hampa akan melekat pada piston lah. Dan bila hampa running motor tu, so hampa dalam tu akan membantu mengembangkan balik ring yang melekat tu, dia akan keluar balik. So bila hampa dah jalan dah lama, berhenti cuba cek pressure. Kalau pressure tu ada, okey, boleh teruskan perjalanan. Ini Cik Man cerita berdasarkan condition enjin standard lah. Dan kalau hampa biasanya Vespa punya budaya ni, kalau hampa ride jauh, kalau rosak jangan takut.
Sebab dia ada community dah pada setiap negeri. Dan dia ada grup-grup dah. Dan kalau hampa rosak di luar pada negeri, hampa pun tak ada masalah. InsyaAllah akan ada maksudnya community Westport pada tempat tu. InsyaAllah mereka akan bantu. Itu bestnya kekuatan community Westport sendiri. So pada orang yang baru nak main Westport, jangan risau. Yang penting kita kena dapat rujukan pada tempat yang tepat dan betul. Sama ada kawan-kawan atau pemain sendirilah. So jangan malu nak bertanya. Kita kena bertanya supaya kita lebih faham benda tu. Dan sampai satu masa kalau hampa nak main barang yang mahal, hampa mainlah at least sampai dah faham kondisi motor, apa yang okey, apa yang tak okey. Jadi pada hampa-hampa yang tengok ni, yang nak share pengalaman tentang hampa dengan Westport atau ada pertanyaan, hampa boleh macam biasalah, tulis komen kat bawah. Cik Man baca. Yang mana nak cerita pengalaman, Cik Man boleh kongsikan, tak ada masalah. Okey?